Pembelajaran AQL masa kini masih tertakluk kepada cara yang sudah berlangsung selama bertahun-tahun, di mana di dalam sebuah kelas ini guru boleh mengambil pendekatan mengajar one to one. Bila guru berhadapan dengan seorang murid dan ada beberapa murid yang menunggu giliran, tapi ada beberapa yang dari mereka yang tidak berpartisipasi tetapi berbuat bising, bercakap-cakap dan bermain. Jadi di sini keadaan kelas tidak terfokus, guru tidak dapat mengawal kerana ingin menumpukan perhatian pada pelajar yang sedang berada di depannya, dan di sini akan berlakulah keadaan yang tidak menyenangkan, tidak nyaman, di mana masa yang terhad itu, iaitu daripada 20 hingga 30 minit itu tidak dimanfaatkan dengan baik oleh guru, tidak dapat dimanfaatkan dengan baik oleh guru dan tidak dimanfaatkan dengan baik oleh murid-murid yang sedang bermain atau berbuat bising. Jadi di sini maka perlulah jalan keluarnya sistem yang akan ditawarkan yang melibatkan semua murid sehingga keadaan pembelajaran AQL akan lebih baik, terstruktur, dan mudah-mudahan akan mengeluarkan hasil murid-murid berprestasi yang lebih baik dan lebih ramai daripada yang ada sekarang. Okey, terus kalau mamanya AQL ni siapa yang buat, siapa yang mesti perintahkan? Cuba ulang sekali lagi. Iya, AQL ni dia siapa yang publish, siapa yang wajibkan untuk guna itu, siapa yang mengeluarkan, siapa yang buat. Okay, buku AQL ini diterbitkan atas kerjasama Badan Unit Strategik Belia dan Masyarakat di MUIS dengan Darul Quran di Singapura. Dia diterbitkan untuk kegunaan live, madrasah live, bagi mengendalikan sesi AQL-nya. Tetapi malangnya buku ini tidak menjadi buku wajib, atau tidak ada ketentuan bahawa ia wajib digunakan, maka di antara guru-guru tidak menggunakan dan di antara murid pun tidak membelinya, sehingga ada yang dalam keadaan begitu selama berbulan-bulan dan bertahun-tahun. Murid-murid di Singapura mereka guna apa bila nak belajar Al-Quran? Kalau di madrasah, mereka hanya menggunakan kurikulum yang disiapkan oleh MUIS, iaitu di dalam lesson plan dan juga di textbook ataupun di workbook. Ada. Kalau Al-Qurannya mereka guna buku apa? Buka pedomannya apa? Oleh kerana madrasah masih fokus kepada pembelajaran membaca Al-Quran atau membaca Iqra', membaca huruf hijaiyah. Mereka tidak ada buku-buku tertentu, tetapi untuk menghafal surah-surah atau membaca surah-surah, petikan-petikannya sudah di extract dan dimasukkan dalam textbook. Kalau untuk membaca Al-Quran, belajar membaca Al-Quran, mereka buat guna apa? Mereka tidak ada khusus. Mereka boleh menggunakan Quran mushaf apa saja yang ada di masjid. Untuk latihannya, untuk macam dia guna Iqra' ke Qiraati atau Umati atau apa? Umi atau apa? Okey, buku AQL ini, kalau kita rujuk pada buku AQL ini, dia tidak mengarahkan mana-mana metode seperti Qiraati, Baghdadi, Tilawati dan sebagainya. Dia hanya mengandungi huruf-huruf hijaiyah dari peringkat asas, setelah itu huruf-huruf yang berbaris, dan setelah itu ayat-ayat Quran, petikan ayat-ayat Quran untuk baca sebagai pelatihan mingguan. Itu saja. Bila guna AQL saja, pelajar boleh membaca Al-Quran tak? Okey, berdasarkan pengalaman menggunakan buku itu sebagai pedoman pengajaran, siswa boleh mampu menghabiskan buku tersebut dan boleh membaca Al-Quran. Nah, ketika itulah nanti ketika di peringkat lanjutan, di situlah mudah untuk guru atau pengajar untuk mengasah lagi
kemahiran mereka dengan lebih mudah kerana pengetahuannya sudah mantap dari asal sampai ke pertengahan. Siapa penyusun IKL itu siapa sebenarnya itu? Dia diterbit penyusunnya tidak disebut, tapi mungkin dia adalah hasil kerja daripada unit strategik belia dan masyarakat di MUIS. Oh, buku tu IKL tu itu ditulis memang untuk apa ya? Memang untuk belajar membaca Al-Quran ke atau untuk apa? Ya, buku itu bertujuan untuk membantu dalam perkembangan pembelajaran Al-Quran. Untuk So berarti itu pengganti untuk Iqra kan? Kalau Iqra kan mungkin dari Indonesia, so mereka nak buat sendiri, betul tak? Boleh dikatakan begitu kerana memang tak ada buku Iqra yang dipakai di dalam madrasah separuh masa. Tak ada ya? Tak ada. Mereka guna apa biasa guru-guru tu? Untuk membaca Al-Quran, untuk belajar membaca. Okey. Untuk belajar membaca mereka gunakan buku itu. Buku apa? IKL tu kan? So berarti mereka guru-guru tu mereka gunalah. Tidak. Tidak semua kerana buku Ada dalam berapa peratus mereka yang siapa yang tak guna? kalau berdasarkan wawancara saya dengan beberapa orang guru, mereka tidak menggunakan buku itu, mereka menggunakan bahan-bahan daripada lain, mungkin cetakan-cetakan lain kan. Contohnya apa yang biasa mereka guna apa? Contoh mereka akan gunakan yang dari internet, yang kan kalau untuk belajar huruf-huruf hijaiyah kan boleh Tapi kalau internet kan dia tak sistematis. tak, kerana berdasarkan kurikulum. Contohnya minggu ini kita akan membaca ayat 1 dari surah An-Nasr. Jadi itu kan boleh di extract dari internet. Dan kalau belajar abata, contohnya huruf-huruf hijaiyah, memang mudah untuk dapatkan di internet. Jadi tidak perlu menggunakan buku kerana kita akan fokus pada sebutan dan pengenalan gitu. Tapi saya rasa kurang sistematik, saya rasa bilang dari internet. Mereka bila pelajar-pelajar di sekolah madrasah separuh masa nak belajar Al-Quran, mereka guna apa? Di kelas. Di kelas. Kalau di kelas sebab masalahnya pembelajaran AQL itu ataupun Quran Literacy itu tidak dia sepertinya pembelajaran supplementary. Itu memang diletak di dalam lesson plan, supplementary lesson. Makanya itu menjadi tidak menjadi kemestian untuk diajarkan. Jadi tidak ada kepastian bahawa semua guru akan menggunakan. Alah, berarti mesti tanggungjawab tu apa? Macam mana pelajar tu boleh membaca Al-Quran bila tak ada metod yang systematically. Maka itu penulis yang sudah berpengalaman mengajar dan mengamati situasi di madrasah separuh masa merasakan perlu diadakan satu sistem yang lebih terstruktur supaya buku IQL ini menjadi satu buku wajib untuk dipakai demi memartabatkan pembelajaran Al-Quran dan ilmu Al-Quran itu sendiri di kalangan siswa madrasah separuh masa.